Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi al-kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi man madadi amin ya rabbal alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang dihormati Al-Fadhil Tuan Imam, pengurusi dan ahli-ahli jawatan kuasa masjid, tuan-tuan guru, tuan-tuan haji, puan-puan hajjah, ibu-ibu, bapa-bapa, saudara-saudara, anak-anak, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, marilah kita sama-sama merafakkan kesyukuran ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan limpah kurnianya, dengan taufik dan hidayah serta rahmat dan inayahnya, kita telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dapat bersama-sama berada di rumah Allah ini bagi menghidupkan salah satu dari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu kita adakan majlis ilmu atau majlis muzakarah. Mudah-mudahan insya-Allah dengan kehadiran kita, Allah Subhanahu wa ta'ala akan sentiasa memberikan hidayah dan taufiknya, mencucuri rahmat dan keredaannya, menyelamatkan hidup kita di dunia dan di akhirat, dan mudah-mudahan insya-Allah dihimpunkan kita dalam golongan orang-orang yang mendapat syafaat junjungan Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pada malam ini kita mulakan muzakarah kita dalam sebuah buku ataupun kitab
yang bernama indahnya salat berjemaah. Kita ulang kaji, ya. Mudah-mudahan insya-Allah kita dapat sama-sama melaksanakan sembahyang berjemaah ini betul-betul mengikut apa yang dikehendaki oleh Allah dan Rasul-Nya. Bismillahirrahmanirrahim. Salat berjemaah. Dalam bab ini akan diterangkan perbahasan tentang hukum-hukum salat berjemaah. Sama ada dari sudut syarat-syaratnya, adab-adab melaksanakan sembahyang berjemaah, ya, dia mempunyai adab dan tata tertibnya. Ya, mudah-mudahan apabila kita dapat mengikuti adab-adabnya, bermakna kita telah beradab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kita bimbang, kalau kita tak dapat mengikuti adab-adabnya, yang ditakuti kita menjadi orang yang biadab kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pentingnya kita mengetahui peraturan-peraturan sembahyang berjemaah ini. Kerana nilai sembahyang berjemaah ini begitu tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dengan sebab itu kita mestilah mengetahui syarat-syaratnya, adab-adabnya, perkara-perkara yang makruh mengenainya, mahupun yang menggugur tuntutannya. Ya, ada juga perkara-perkara yang menggugurkan tuntutan melaksanakan sembahyang berjemaah ini. Apabila berlaku pada seseorang itu perkara-perkara yang dibenarkan oleh syarak untuk ia tidak menunaikan sembahyang berjemaah. Hakikat solat berjemaah ialah hubungan yang terhasil antara imam dengan makmum, sekalipun makmum itu seorang sahaja. Itulah hakikat berjemaah, iaitu hubungan seseorang itu dengan antara imam dengan makmum, walaupun makmum itu setakat seorang sahaja. Dengan sebab itu ada, ya, cerita-cerita yang menerangkan orang yang tidak beragama Islam tiba-tiba dia tertarik dengan agama Islam. Hanya semata-mata melihat hubungan antara imam dengan makmum, ya, begitu teratur dan tersusun. Dia melihat makmumnya ketika itu beribu orang yang sembahyang berjemaah di satu padang, ya, beribu orang. Dan imamnya hanya seorang. Dan dia begitu pelik melihat imam yang seorang itu dapat memimpin makmum yang beribu-ribu. Apabila imam bertakbir, selesai bertakbir, maka makmum pun bertakbir. Bila imam rokok, ya, sempurna imam rokok, makmum pun rokok. Bila imam iktidal, sempurna iktidal imam, makmum pun iktidal.
Bila imam sujud, sempurna sujudnya, makmum pun sujud. Begitulah seterusnya. Dengan sebab ini, dia tertarik dengan agama Islam dan memeluk Islam. Ya tak? Sampai begitu sekali hebatnya pengaruh sembahyang berjemaah ini. Jadi dengan sebab itu amat malang dan duka cita lah kita yang dah Islam begitu lama tetapi tidak tertarik dengan dengan kepentingan sembahyang berjemaah ini. Jadi agak sedih kalau orang yang kafir melihat orang yang sembahyang berjemaah, dia belum boleh meluk Islam. Dengan tengok je, habis sembahyang berjemaah, dia terus mengucap 2 kalimah syahadat. Hebatnya. Tapi kita ni, ya, yang dah berpuluh tahun Islam, ya tak? Ada lagi masih di kalangan kita yang tak dapat menyempurnakan sembahyang berjemaah. Bukan tak dapat kerana uzur yang dibenarkan oleh syarak, ya, tetapi tak tertarik dengan sembahyang berjemaah. Kan pelik tu. Pelik bin hairan kalau kita fikir-fikirkan. Ya tak? Jadi malanglah bagi kita yang beragama Islam, ya, tidak tertarik dengan sembahyang berjemaah ini. Sepatutnya tak ada lagi orang laki-laki yang sembahyang fardu 5 waktunya dilakukan di rumah semata-mata seorang diri. Alangkah baiknya kalau semua sekali dapat berjemaah di masjid dan di surau. Itu sebab ada kata-kata juga yang kita selalu dengar, ya tak? Orang-orang Yahudi dia tak takut dengan orang Islam yang ramai sembahyang berjemaahnya tiap-tiap waktu. Itu pun dia tak takut. Lagi kalau kita tak ramai sembahyang berjemaah, lagilah dia berani. Dia tak takut, ya, umat Islam sembahyang berjemaah tiap-tiap waktu, ya, dapat melaksanakan sembahyang berjemaah. Sembahyang jemaatnya begitu penuh, melaksanakan haji dan umrah begitu ramai. Tetapi yang dia paling takut sekali apabila umat Islam dapat melaksanakan sembahyang subuh seperti hari Jumaat. Macam mana ramainya hari Jumaat kita sembahyang subuh, maka begitulah macam mana ramainya kita sembahyang Jumaat, maka begitulah juga ramainya kita sembahyang subuh macam hari Jumaat. Jadi kalau sembahyang subuhnya macam hari Jumaat, insya-Allah sembahyang lain pun akan sama seperti hari Jumaat. Ya, bilakah perkara ini akan berlaku? Kita tunggulah, ya, apabila umat Islam telah bangun dari tidur masing-masing. Sementara ini kita masih lagi leka, ya tak? Masih lagi tidur, tak perasan, ya tak? Tentang tanggungjawab kita. Sedangkan sembahyang berjemaah ini merupakan salah satu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nilai dan kepentingan salat berjemaah. Salat berjemaah adalah salah satu daripada ciri-ciri khusus umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana salat Jumaat.
Salat berjemaah adalah salah satu daripada ciri-ciri khusus kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana solat jemaat, solat 2 hari raya, solat gerhana dan solat minta hujan dan lain-lain. Jadi dengan sebab itulah kalau dapat kita laksanakan sembahyang berjemaah, sembahyang fardu 5 waktu ini sama seperti kita sembahyang Jumaat. Sama kita seperti mengerjakan sembahyang 2 hari raya. Pada ketika itulah kebangkitan umat Islam yang akan digeruni oleh musuh-musuh Islam dan disegani oleh mereka. Dan mudah-mudahan dengan syiar ini akan menarik orang-orang yang bukan Islam untuk memeluk agama Islam. Kerana salah satu daripada tugas kita yang disebut di dalam Al-Quran itu, Allah Ta'ala menyatakan wal takum minkum yad'una ilal khair ya'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Dan hendaklah ada sebahagian daripada kamu yang berusaha untuk menyuruh orang melakukan kebaikan, menegah orang-orang daripada melakukan kemungkaran, wa tu'minuna billah. Dan dengan kita melaksanakan sembahyang berjemaah yang begitu ramai, itu merupakan salah satu daripada dakwah yang disebut sebagai dakwah dengan perbuatan kita. Dakwatul hal, bukan dakwatul maqal semata-mata. Dakwah dengan perbuatan dia lebih berkesan daripada dakwah dengan perkataan. Dengan perbuatan. Itu sebab kalau kita tengok zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, di zaman pemerintahan beliau, apabila umat-umat Islam ramai di kalangan mereka yang telah murtad keluar daripada agama Islam, dan apabila Sayyidina Abu Bakar isytiharkan perang, maka keluarlah tentera-tentera Islam begitu ramai. Dengan sebab melihat ramainya umat Islam ini, maka mereka mengatakan kalau Islam itu tidak benar, kalau Islam itu tidak kuat, tidaklah sebegini ramai umat-umat Islam. Akhirnya mereka yang sesat di hujung jalan balik ke pangkal jalan, beriman semula kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu dipanggil lisanul hal. Kalau orang putih kata apa? Body language. Itu lebih berkesan daripada perkataan. Al-Munawi berkata, dan hikmah pensyariatannya, yakni solat berjemaah, adalah untuk mewujudkan peraturan perhimpunan antara ahli jemaah. Agar dengan adanya jemaah itu akan melahirkan kasih sayang, melahirkan perpaduan, dan melahirkan kesatuan umat Islam. Dapatlah kita mengamalkan, atau orang kata merealisasikan apa yang dipermankan oleh Allah, waqtasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Waqtasimu, maka hendaklah kamu berpegang teguh bihablillah,
ya, dengan tali Allah, dengan ajaran Allah, dengan agama Allah. Wala tafarraqu, dan janganlah kamu berpecah belah. Jadi macam mana nak menyatukan umat Islam ini? Salah satu daripadanya ialah diadakan berjemaah, sembahyang berjemaah. Maka disitulah ya akan timbul rasa kasih sayang, rasa perpaduan, ya tak? Di antara satu dengan lain. Oleh itu, sebab itulah masjid-masjid dibina di merata-rata tempat untuk membentuk persepakatan dengan pertemuan pada waktu-waktu salah antara jiran tetangga. Ya tak? Sebab itu kita jiran dengan jiran ni kadang-kadang boleh jumpa waktu dekat masjid aja. Ya tak? Kadang-kadang kalau masing-masing duduk dekat taman tu, ya, susah nak jumpa. Keretanya ada tapi tak keluar, tak ada orang keluar, semua duduk dalam. Ya, maklum je lah masing-masing ada kerja. Ya tak? Kalau hari-hari kerja memanglah keluar masuk memang tak jumpa. Ya tak? Waktu cuti, kereta ada 3-4 buah rumah. Ada kereta 3 buah. 2-3 kereta, 1 sebuah rumah. Tapi orang ni tak keluar. Semua duduk dalam. Ya, semua nak berehat. Pasal cuti cuma 2 hari je. Lepas hari kerja, masing-masing kerja. Jadi bila masa nak jumpa, dekat masjid lah. Di masjid lah tempat kita berjumpa. Ya tak? Jangan sampai tak kenal jiran. Ya, kenal di masjid, rupa-rupanya jiran sebelah. Ya tak? Masya Allah, macam mana perpaduan umat Islam? Ya, dekat tapi jauh di antara kita. Ya, jadi dengan sebab itulah, ya, hal ini Nabi SAW memang mengetahui macam mana caranya untuk menyatukan umat Islam. Salah satu daripadanya ialah dengan melaksanakan sembahyang berjemaah. Itulah hebatnya sembahyang berjemaah ini. Ya. Hal ini kerana kadang-kala orang yang jahil dapat belajar daripada orang alim apa yang mereka tidak tahu tentang hukum-hukum salah. Melalui bila kita datang masjid, mungkin ada kelas-kelas yang seperti ini, mungkin kita boleh berbual-bual dengan rakan-rakan kita, ya, kita boleh bertukar-tukar pikiran di antara satu dengan lain. Begitu juga oleh kerana martabat manusia berbeza-beza dari sudut nilai ibadah mereka, ya, kita tak sama di antara kita sesama kita. Nilai ibadah kita ini tak sama. Ya tak? Di antara seorang dengan seorang, ya, bergantung kepada keimanan seseorang itu. Ya, bagaimana kuatnya iman seorang itu dan bagaimana lemahnya iman seseorang itu. Jadi sembahyang kita tak sama. Ada yang khusyuk, ada yang tak khusyuk, ya. Ada yang berasa jazbah, ya, berasa, ya, yang berasa yang dia benar-benar menghayati sembahyangnya, ya. Dan ada di kalangan kita yang tak ada apa-apa, cuma setakat ikut-ikut je. Orang angkat tangan, kita angkat tangan, ya. Orang rokok, kita rokok dan sebagainya, ya. Tapi hati kita tidak menunjukkan seorang yang sembahyang yang sebenarnya. Itu sebab ulama-ulama hebat ada menyatakan ada di kalangan kita yang dirinya sembahyang dan hatinya sembahyang. Dan ada juga di kalangan kita yang diri kita sembahyang tapi hati tak sembahyang. Jadi tak sama. Ya, dalam kita melaksanakan ibadah sembahyang, ya, bergantunglah kepada hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu sebab kita ni, ya, sebagai seorang Islam, ya, kita mesti ada 3 perkara. Yang pertama,
kita sebagai seorang Islam, yang keduanya sebagai seorang yang beriman, dan yang ketiganya ialah seorang yang ihsan. Yang ihsan inilah yang kita tak sama antara kita sesama kita. Dia tak? Umpamanya Nabi SAW bersabda, "Anta'budallaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Ya, sadaqa Rasulullah au kama qala. Maknanya anta'budallaha, kamu menyembah Allah Subhanahu wa taala, ka'annaka tarahu, seolah-olah kamu melihatnya. Melihat ni apa? Melihat dengan mata hati. Bukan melihat dengan mata kepala. Melihat dengan mata hati. Itu sebab dalam Al-Quran sana Allah Ta'ala menyatakan, innamal mu'minuna iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Ya tak? Maknanya sesungguhnya orang yang beriman itu apabila disebut ya, nama Tuhan mereka, disebut nama Allah, iza zukirallahu wajilat qulubuhum, maka bergegar hati mereka. Ya, bergegar ni maknanya macam mana? Bukan bergegar tu macam gempa. Ya tak? Bukan. Maksud gegar ini ialah kita merasa kebesaran dan keagungan Allah. Bila kita sebut Allahu Akbar, berasa kebesaran keagungan Allah. Dan berasa itu bukan rasa lidah, rasa hati. Itu yang dikatakan melihat dengan mata hati, merasa kebesaran Allah, merasa keagungan Allah. Ya tak? Dan tak heranlah ya, kalau ulama-ulama dahulu bila dia sembahyang ya, menangis. Ya tak? Menangis di hadapan Allah SWT, basah janggutnya ya, kerana merasa kebesaran dan keagungan Allah. Ya tak? Tapi kita belum sampai ke situ. Kita tak rasa. Sebut Allahu Akbar, kata ulama sufi kata, kalau setakat Allahu Akbar sahaja, itu sebutan yang hanya disebut menari-nari, ya tak? Di bibir mulut semata-mata. Tak sampai ke hati. Itu sebab hati kita pergi ke lain. Badan kita sembahyang, tapi hati tak sembahyang. Tu. Ya, kita belum sampai ke makam ihsan itu. Anta'budallaha ya, ka'annaka tarahu. Ya tak? Kemudian Nabi kata, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka. Ya, maka jika kamu tak sampai kepada peringkat yang saya sebutkan tadi, kita tak sampai sebab tu peringkat nabi-nabi, peringkat rasul-rasul, peringkat aulia-aulia Allah, orang-orang yang siddiqin, itu yang dia dapat rasa. Kadang-kadang kita ni dijamahkan, disentuh sikit. Ya, kadang tu yang kita jumpa imam, kadang-kadang dia sembahyang, tak semena-mena dia menangis dan dia tak boleh menyebut terus bacaan dia terpaksa berhenti sekejap. Ya, kerana perasaan yang mendatang ya, yang dia sendiri tak dapat mengesan. Tahu-tahu benda tu datang yang menyebabkan dia menangis, merasa kebesaran dan keagungan Allah. Itu sekali-sekali disentuh ya, dalam hati kita, macam seolah-olah macam Allah Ta'ala jamahkan sedikit untuk kita merasa ini. Tujuannya supaya kita bersungguh-sungguh lagi melaksanakan sembahyang dengan sebaik-baiknya. Kemudian kalau tak sampai peringkat ini,
maka Nabi SAW menyatakan fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Maka jika kamu tak dapat melihatnya, merasa seperti yang dirasai oleh orang-orang yang muqarrabin, dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, paling-paling tidak kita merasa Allah Taala melihat kita sembahyang. Ini kadang-kadang kita tak merasa. Kita tak merasa Allah Taala melihat kita sembahyang. Kita tak merasa Allah Taala mendengar bacaan-bacaan sembahyang kita. Kita tak merasa Allah Taala mengetahui tentang ke mana hati kita pergi. Kalau kita merasa, contohlah, kalau kita merasa Allah Ta'ala mendengar bacaan kita, sudah barang tentu kita berhati-hati membaca bacaan dalam sembahyang. Macam orang yang membaca Quran, musabaqah tilawatul Quran tu, macam kenapa dia berhati-hati membaca kalimah-kalimah Allah. Yang dengung didengungkan, didengungkan, yang panjang dipanjangkan, yang pendek dipendekkan, berjaga betul-betul. Pasal apa? Dia rasa yang dia sebut tu ada yang dengar. Siapa yang dengar? Pengadil yang kat dalam tu. Yang kata sedihnya kadang-kadang kita tak rasa Allah yang dengar. Kita rasa pengadil yang dengar. Habislah. Patutnya kita merasa Allah mendengar bacaan kita. Itu yang bila kita baca betul-betul. Taklah kita baca Fatihah itu main langgar je, panjang pendek kita tak jaga, sabdunya kita tak jaga. Kita main baca semacam aja. Pasal kita tak terasa Allah Taala mendengar bacaan kita. Jadi dalam bacaan sembahyang ni tak kisah sama ada jadi imam ke, jadi makmum ke, sembahyang dengan suara yang perlahan, bacaan yang sir ke, yang perlahan, ataupun bacaan yang jahar, yang kuat. Sama je hukumnya. Kalau imam baca Bismillahirrahmanirrahim, kita makmum yang baca pelan pun sama juga hukumnya. Kita tak boleh baca Bismillahirrahmanirrahim. Kita kena baca Bismillahirrahmanirrahim. Yang panjang dipanjangkan, yang sabdu disabdukan. Bukan imam aja yang baca betul, kita pun kena baca betul. Kalau imam baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kita pun baca perlahan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tak boleh kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Imam baca iya, kita baca iya. Itu sudah membuang dia punya sabdu, syiddah. Alif ya, sabdu bawah i. Mesti dibaca iya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau iya, sabdu ni dia dua huruf asalnya. Ya tu dua. Kemudian dicantum jadi satu tapi letak syiddah. Jadi kalau baca iya aja, maknanya kita buang sabdu. Itu kita rujuk dalam kitab, ulama menjelaskan, kalau kita buang sabdu, makna dia dah berubah. Kalau iyyaka, maknanya kepadamu kami sembah. Kalau iyyaka, kepadamu matahari atau padamu cahaya kami sembah. Kalau iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kepadamu ya Allah kami sembah. Dan kepadamu ya Allah kami minta tolong. Kalau iya tu ada sabdu. Kalau kita buang sabdu, kita baca iya aja, maknanya kepadamu wahai cahaya kami sembah. Dah kita nyembah cahaya pula.
Wa iyyaka nasta'in, dan kepadamu cahaya kami minta tolong. Dah minta tolong dengan cahaya, bukan dengan Allah. Ini dah lari. Dah lari kita punya bacaan. Ya tak? Sebab itu kena cermat-cermat baca tu. Pasal itu sebab kedudukan seorang tu tak sama. Ya, di antara satu dengan lain. Itu yang pentingnya ada ihsan tu. Ada ihsan. Kita mesti, sebab Nabi kata anta'budallaha ka'annaka tarahu, kamu sembah Allah seolah-olah kamu melihatnya. Kita tak tercapai setakat ni. Ya tak? Rasa-rasalah. Ya. Ini kalau ikut dalam kitab tu, dia kata ini orang-orang yang dekat dengan Allah, makam nabi-nabi, rasul-rasul. Tapi kalau Allah nak beri kepada kita, tak mustahil benda tu. Ya, paling tidak kalau tak sampai ke peringkat itu, fa illam takun tarahu, kalau kamu tak sampai ke peringkat yang apa yang dikecapi oleh nabi-nabi, rasul-rasul, aulia-aulia Allah, paling tidak kita rasa, fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Setidak-tidaknya kita sedar Allah Ta'ala melihat kita. Ya tak? Allah Ta'ala melihat kita. Kalau macam kita mazhab Imam Syafi'i katakan, bila kita nak rokok, angkat tangan. Ya tak? Takbir. Bila kita bangkit daripada rokok kepada iktidal pun angkat tangan juga. Takbir juga. Dan takbir itu mestilah sama seperti takbir kita melakukan takbiratul ihram. Ya, kadang-kadang kita ni cuai, ya tak, ataupun tak perasan. Takbiratul ihram bagus, Allah, angkat tangan tu bagus. Tapi bila rokok aja takbir kita dah tak berapa bagus. Ya tak? Nak takbir rokok tu Allah gini je. Tu. Ya tak? Daripada rokok kepada iktidal lagi teruk takbir kita. Sami Allah, gini je, tangan angkat gitu. Bukan gini. Sami Allah liman hamidah. Mana ada takbir angkat macam gini? Tak ada, semua gini. Tu. Ya tak? Kalau kita berasa Allah Ta'ala tengok takbir kita, ya, memang Allah Ta'ala maha melihat. Itu tauhid kita tu. Ya tak? Itu dia katakan iman. InsyaAllah kita boleh ulas benda ni lebih lanjut akan datang insyaAllah. Ini cuma kita nak melihat di sini, dia kata begitu juga oleh kerana martabat manusia berbeza-beza dari sudut nilai ibadah mereka, maka dengan itu, dengan mengerjakan salah berjemaah, pahala orang yang salah sempurna diberikan kepada orang yang salah kurang sempurna, maka sempurna salah semua jemaah. Ini dia catat dalam kitab I'anatut Talibin. Jadi masing-masing dapat 27 semua. Semua dapat. Kita bantu-membantu. Ya tak? Itu sebab ada orang pakar sains lah dia sebut. Kenapa bila kita sembahyang suruh bersentuh bau dengan bau? Ya tak? Sebab dia kata untuk menyatukan semangat kita. Ya, semangat kita ni dia kata ada di kalangan orang yang tinggi, ada di kalangan orang yang rendah. Jadi dengan sebab kita bercantum tu, maka yang semangat yang tinggi tu boleh meresap kepada orang semangat yang rendah. Jadi yang semangat yang rendah ni boleh naik. Jadi sekata semua. Hebatnya tu sembahyang berjemaah. Ya. Itu yang dikatakan maka sempurnalah salah semua jemaah. Ya tak? Tu. Nanti kita ambil sikit lagi hadis Nabi ya.
beri laluan sikit pada Bilal kita, insya-Allah. Allahu Akbar. Tuan-tuan, perempuan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah SWT, kita ambil satu hadis jadilah dulu tentang kelebihan salah berjemaah. Terdapat beberapa buah hadis yang menerangkan kelebihan salah berjemaah, antaranya an Abdullah bin Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala salatul jama'ati tafdulu salatal fajji bi sab'in wa isrina darajat. Hadis riwayat Imam Bukhari, ya, dan riwayat Imam Muslim.
yang mafhumnya an Abdullah bin Umar, daripada Abdullah bin Umar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, telah bersabda, salatul jamaati, salah berjamaah itu tafdulu maknanya melebihi, fadilat, maksud fadilat ini kelebihan. Salatul fadzi, salah bersendirian, bisab'in wa isrina darajat, dengan 27 darajat. Ya, kalau kita rojok dalam kitab fiqh salah, yang dimaksudkan dengan 27 darajat itu yang mudahnya ialah 27 kali ganda. Jadi satu sekali kita sembahyang fardu, seolah-olah kita dengan berjemaah, seolah-olah kita telah melaksanakan sembahyang fardu 27 kali. Pahalanya Allah SWT saja yang maha mengetahui. Kalau 5 kali berjemaah, 5 kali 27, dah berapa? 5 kali 7, 35, 3 tangan, 5 kali 2, 10, 10 campur 3, 13, 135 kali. Satu hari satu malam. Sembahyang baru 5 kali aja. Tapi pahalanya macam sembahyang 135 kali. Berapa untung? Ya, kita nak sembahyang 135 kali satu hari satu malam, tak tahulah macam mana caranya. Ya tak? Ini 5 kali je. Ya tak? Kalau ini pun kita tak ambil berat. Ya tak? Tak ambil peluang, sementara kita dikurniakan Allah Ta'ala umur ini, bila lagi nak buat? Ya tak? Jadi sekali satu hari satu malam, seolah-olah kita sembahyang 135 kali. Modalnya cuma 5 kali. Berapa hebatnya Allah Subhanahu Taala yang maha kaya mengurniakan kita, begitu hebat. Tak? Ganjaran kita melaksanakan sembahyang berjemaah ini. Kalau sebulan, kiralah sebulan. 135 kali 30, ya tak? Kalau setahun, Allahu Akbar. Itu belum lagi ganjaran-ganjaran yang lain. Itu baru sembahyang aja. Belum ganjaran perginya lagi, ya tak? Segala-galanya insya-Allah kita akan uras pada masa akan datang. Umpamanya macam Imam At-Tabarani ada meriwayatkan, dia kata, an Abi Umamah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man masya ila salatin maktubatin fil jamaah fahya kahajjah, wa man masya ila salatin tatawu'in fahya ka umratin nafilah. Hadis riwayat Imam At-Tabarani. Maksudnya daripada Abu Umamah radhiyallahu an berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang berjalan, man masya, siapa yang berjalan menuju kepada salah fardu berjemaah, menuju ila salatin, sembahyang maktubatin, sembahyang fardu, fil jamaah, berjemaah, maka perbuatan itu mendapat pahala seperti pahala sekali haji. Fahya kahajjah, perbuatannya itu seperti dia mendapat pahala haji. Dan siapa yang berjalan menuju kepada solat sunat, yakni berjemaah, maka perbuatan itu mendapat pahala seperti pahala umrah yang sunat. Tengok. Ya tak? Sekali pergi dapat 27 kali ganda. Dapat lagi pula pahala haji.
Ya, sekali pergi 1 haji, 5 kali pergi 5 haji, apa lagi? Tak syukur pada Allah Ta'ala. Ya tak? Macam mana kita boleh tak tertarik dengan sembahyang berjemaah? Jadi kita dengan sebab itulah kita mohon pada Allah, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Kita mohon pada Allah, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana. Ya Allah, ya Tuhan, janganlah kamu ubah hati kami setelah kamu beri hidayat kepada kita. Kita mohon pada Allah supaya Allah jangan ubah lagi. Sebab yang boleh mengubah-ubah hati ini ialah Allah. Itu sebab dalam sembahyang pun, dalam kita baca tahiyat, habis baca tahiyat itu kita ada baca doa sebelum bersalam. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik wa ta'atik. Ya muqallibal qulub, wahai Allah yang boleh mengubah-ubah, menukar hati kita. Sabit qalbi ala dinik, tetapkan hatiku tetap berpegang kepada agamamu. Wa ta'atik, dan tetap mentaatimu dalam apa keadaan sekalipun. Ya, itu yang kita mohon kepada Allah Ta'ala. Jadi insya-Allah tuan-tuan, kita sambung lagi pada masa akan datang tentang hal-hal yang berhubung kait dengan sembahyang berjemaah ini. Mudah-mudahan kita boleh sampaikan kepada rakan-rakan kita, ya, dan kita ajaklah lagi ramai-ramai dapat sembahyang berjemaah ini. Mudah-mudahan tak ada seorang pun yang sembahyang bersendirian di rumah, semuanya sembahyang berjemaah di masjid atau di surau. Insya-Allah kalau ini berlaku, Allah Ta'ala akan mengembalikan kekuatan Islam seperti di zaman Nabi dan para sahabat. Kalau dapat kita capai semula amalan-amalan di zaman Nabi dan para sahabat dan generasi salafus saleh, insya-Allah. Jadi kalau ada sesuatu yang baik daripada kita muzakarahkan pada malam ni, semuanya adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tidak baik merupakan kelemahan, kejahilan saya, maka saya mohon ampun pada Allah, minta maaf dengan tuan-tuan, perempuan dan anak-anak, dan kita akhiri dengan Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa yaqinan sadiqa wa dinan qayyima wa rizqan wasi'a wa amalan saliha wa nas'aluka dawamal afiyah wa nas'aluka tamamal afiyah wa nas'aluka al-ghina anin nas.
اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kita baca tasbih kifarah dan suratul Asr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.